Isteri dua anak CEO Cradle Fund bakal didakwa tuduhan membunuh. Pusat penghasilan makanan laut kering di Langkawi didakwa kotor dicemari anjing liar. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zari Zafri Abdul Aziz. Tiga suspek kes pembunuhan Ketua Pegawai Eksekutif Kredil Fund Nazrin Hassan bakal didakwa di mahkamah mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan Petang ini. Ini selepas polis menahan tiga suspek iaitu isteri mangsa Samirah Muzaffar dan dua anaknya yang berusia 15 dan 17 tahun awal pagi tadi. Untuk butiran lanjut, kita bersama wartawan Hamdi Fahmi Muhammad Zaki di Mahkamah Magistret Petaling Jaya. Terima kasih Azarif di Sri Pentas. Seperti yang dimaklumkan, saya kini berada di Mahkamah Petaling Jaya bagi mengikuti kes ataupun pendakwaan membabitkan isteri bekas ketua pegawai eksekutif Kredil Funds di Yam Berhad yang bakal didakwa bersama dua anak beliau di mahkamah ini. Dan kita kalau kita tahu Menteri Kematian Bekas Ketua Pegawai Eksekutif Cradle Fund ini Menimbulkan pelbagai spekulasi Setelah 6 bulan Lebih 8 bulan Kes ini berlaku Dan uh, dimaklumkan Ataupun polis menerusi satu kenyataan Yang dikeluarkan oleh uh, Ketua Pegawai uh, Ketua Jabatan Siasatan Jurnal Selangor SSC Fadil Ahmad telah memaklumkan uh, Pihak polis telah menangkap Ketiga-tiga suspek pada jam 6.30 pagi tadi. Dan kira-kira uh, uh, jam 12.47 uh, tengah hari tadi, suspek ketika-ketika uh, suspek telah dibawa oleh pihak polis menaiki van berwarna putih uh, untuk tiba di perkarangan mahkamah petaling jaya ini dan kalau kita imbas kembali kes membabitkan bekas ketua pekerja eksekutif Cradle Funds dunia merah ini pada mulanya Loyarham Nazrin dilaporkan meninggal dunia akibat letupan telefon bimbit yang sedang dicas di rumahnya dan menyebabkan 30% badan beliau terbakar dan bagaimanapun pihak bomba dalam satu siasatan forensik JPBM telah mengeluarkan bahawa kematian Nazrin bukan disebabkan kebakaran. Seterusnya pihak polis telah mengklasifikasikan semula kes ini membabit melibatkan di bawah 302 kanun kesiksaan dan seterusnya pada 4 September tahun lalu pihak polis telah menahan Herman isteri beliau iaitu Samira Muzaffir Muzaffar yang didakwa hari ini dan pada 8 Oktober kedua-dua anak tiri kepada Nazrin juga ditahan dan uh, pada 8 Oktober, uh, kalau kita embas kembali, uh, kubur Allahyarham Nazrin ini telah digali semula untuk dilakukan bedah siasat uh, kali kedua bagi mengetahui punca sebenar kematian Allahyarham Nazrin ini setelah mendapat kebenaran pada 1 Oktober oleh Mahkamah Petaling Jaya. Selepas hampir 8 bulan siasatan berlangsung, hari ini pendakwaan mengikut 302 kanun kesisaan telah dilakukan oleh pihak polis setelah mendapat arahan daripada Jabatan Peguam Negara dan uh, ketika ini uh, suspek saya rasa belum lagi memasuki uh, mahkamah dan kelihatan juga uh, tidak kelihatan juga peguam kepada suspek uh, untuk uh, ketika ini uh, dan saya rasa itu saja dulu perkembangan saya dari mahkamah Petaling Jaya ini kita kembali bersama Zarif di Seri Pentas. Baik terima kasih Fahmi atas laporan anda. Seorang pelajar Malaysia cedera selepas diserang dengan tukul besi di sebuah asrama pelajar di London Kamis lalu. Dalam kejadian jam 9 pagi itu, pelajar wanita tahun 2 jurusan seni dan rekaan itu dipercayai sedang berjalan keluar dari bilik untuk ke kuliah. Suspek menyerang mangsa dengan tukul besi menyebabkan kecederaan di kepala dan tangan ketika kejadian mangsa berseorangan. Suspek dipercayai pelajar lelaki tempatan bertindak meloloskan diri sebaik mangsa menjerit meminta pertolongan. Bangsa dibantu oleh dua pelajar sebelum dikejarkan ke Hospital St Mary London. Ahli keluarga mangsa di Sarawak telah dimaklumkan mengenai kejadian ini. Pihak universiti juga telah menaja tiket penerbangan ibu pelajar dari Malaysia ke United Kingdom untuk menemani mangsa selama beberapa minggu. Polis telah menahan suspek dan motif kejadian disiasat. Pegawai pelajaran Malaysia dan Suranjaya Tinggi Malaysia di London telah melawat mangsa dan menawarkan tempat penginapan sementara serta pengangkutan untuk mendapatkan rawatan susulan. kotor. Itu yang boleh disimpulkan akibat kurang rasa sensitiviti. Ikan kering yang dijemur untuk diniagakan dicemari anjing liar. Bukan saja dipijak tetapi lebih menjijikkan turut dijilat haiwan berkenaan. Malah tanpa kawalan anjing terbabit menjadikan tempat jemuran ikan kering itu sebagai sumber makanan. Insiden ini dirakam di sebuah kawasan di Pulau Langkawi, Kedah. Kelihatan enam ekor anjing yang berada berdekatan tiba-tiba menuju ke arah jemuran ikan sebelum memijak dan memakannya. Walaupun cuba dihalau, haiwan itu bertindak agresif. Difahamkan kawasan itu terkenal dengan penghasilan produk hiliran seperti ikan bilis, udang dan ikan kering. Penduduk di kawasan itu hampir kebanyakannya warga asing kerana ada yang tidak boleh bertutur dalam bahasa tempatan. Malah ada yang melarikan diri sebaik dihampiri kru kami. Dalam perkembangan sama, Persatuan Pengguna Melayu Kawasan Utara PPMKU ada menerima banyak aduan berkaitan kebersihan pemprosesan makanan terutama membabitkan ikan dan udang kering di kawasan utara. Presidennya, Lieutenant Colonel Che Johan Che Hassan berkata, pihak yang berkaitan terutama pihak berkuasa tempatan PBT perlu berada di barisan hadapan dalam menangani isu-isu sensitif seperti ini. Jadi benda-benda ini saya ingat tidakkan mesti dicepatkan. Di, di, di supaya benda ini tidak berlanjutan. Kita tahu bulan Mosa akan datang. Tak upah hari lagi. Saya ingat faham ikan masin adalah membuka selera umat Islam untuk buka puasa ataupun makan sahur. Jadi elakkanlah kita buat amal dengan masa yang sama kita makan benda yang tercemar. Dianggap haram lah. Anjing kencing atau berak di atas ikan kerin Menurut rekod persatuan ini, kira-kira 95% pengusaha ikan dan udang kering terdiri dari pengusaha bukan Bumi Putra, sebaliknya dikuasai warga asing. Kata C. Johan, ikan kering yang diproses di kawasan itu untuk pasaran di seluruh utara, terutama Kedah dan Perlis. Isu makanan kotor dan pembuatannya sambil lewa tanpa memikirkan tahap kebersihan bukan isu terpencil. Menurut pengguna, sudah tiba masanya kerajaan mewajibkan pengesan halal ke atas mana-mana produk termasuk yang dihasilkan pengusaha kecil dan sederhana sebelum dikeluarkan di pasaran atau setidaknya mengasingkan produk keluaran Muslim dengan bukan Muslim. Kata mereka, tindakan itu bagi mengelakkan perasaan was-was dan tindakan boykot ke atas produk Muslim lain yang tidak berkaitan. Ya, memang kita rasa was-was lah kalau nak makan pun. Masa kita dah nampak dah mudah macam tu kan. Jadi kalau nak makan juga tu kena pergi cari hak yang kita rasa kita halal lah. Yang tempat orang Melayu jual ke. Tapi kita pun kadang-kadang kita tak tahu juga orang Melayu yang jual tu pun jambik daripada mana. Kan? Jadi kalau kalau kata memang was-was betul tu tak payah makan lah juga dah. Kan. Dan kita orang Islam ni sebenarnya memang tidak berkompromi lah dengan isu yang melibatkan halal haram ni, terutama yang melibatkan anjing naik atas makanan, itu benda-benda itu ni patut di, larang uh, dilarang sama sekali lah. Penting ke benda-benda macam ikan kering, telur masin pun kena ada logo halal? Ya, logo halal sebenarnya penting sebab kita boleh kena pasti yang mana, yang mana halal yang telah di... Uh, oleh kerajaan sebab halal haram ni memperanak sebab kita orang Islam di Malaysia ni kita sangat mementingkan halal. Lebih dari itu, pengguna berharap kerajaan melalui Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM termasuk agensi kerajaan berkaitan terutamanya membabitkan soal pengguna dan kebiasaan untuk melakukan pemantauan dengan kerap. Ini bagi memastikan produk makanan yang dikeluarkan mematuhi prinsip syariah bersih dan suci serta selamat dimakan. Kembali bersuara. Jangan ada unsur sabotaj kerajaan. Itu pesanan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail yang menyedari ada kalangan penyawa awam yang masih mewarisi sokongan kerajaan terdahulu. Kita boleh berbeza dari segi fahaman politik namun untuk berkhidmat kepada rakyat kita tidak wajar menggunakan perbezaan kelompok kaum atau agama sebagai penghalang imej kerajaan, kementerian dan seluruh agensi hendaklah sentiasa dipelihara. Beliau yang juga Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat berucap pada Majlis Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2018 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya PICC pagi tadi. Datuk Seri Dr. Wak turut mengingatkan penyewa awam supaya mematuhi etika penggunaan media sosial dalam menyebarkan maklumat dan menjawab tuduhan serta kritikan terhadap kerajaan. Dalam masa yang sama, beliau tidak mahu penyewa awam menjadi ejen penyebar berita tidak benar. 18 dan 19 Mac ini ditetapkan Mahkamah Sesyen Kangar sebagai tarikh perbicaraan kes cabul membabitkan Datuk Seri Syahidan Kasim dan seorang gadis bawah umur pada tahun lalu. Hakim Ainul Syahrin Mohamad menetapkan tarikh itu selepas dimaklumkan pihak pendawaan sudah bersedia memulakan perbicaraan kes berkenaan. Terdahulu, bekas menteri di Jabatan Perdana Menteri itu hadir ke mahkamah ke mahkamah ditemani isteri dan anaknya mengikut pertuduhan ahli parlimen Kangar didakwa melakukan amang seksual terhadap remaja 15 tahun di dalam sebuah kereta kejadian didakwa dilakukan di tepi jalan perkarangan stadium Tuanku Sek Putra Kangar 20 Oktober tahun lalu pendakwaan dilakukan mengikut seksyen 14 kurungan A Akta Kesalahan Kanak-kanak kesalahan seksual terhadap kanak-kanak 2017 sabit kesalahan boleh dipenjara tidak lebih 10 tahun serta sebatang sekolah, sekolah. Cuaca panas dan kering yang berlaku ketika ini adalah fenomena biasa setiap tahun. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Meteorologi Malaysia, Jailan Simon meminta orang ramai agar tidak bimbang dengan keadaan panas ketika ini, namun perlu mengambil langkah berwaspada dan mengurangkan aktiviti luar bagi mengelak terdedah kepada strok haba serta masalah kesihatan yang lain. Jailan berkata cuaca panas yang dialami negara ketika ini antara Februari hingga pertengahan April disebabkan penghujung monsun timur laut yang menyebabkan kadar hujan yang rendah. Bagaimanapun jelas Jailan, pihaknya tidak menjangkakan cuaca panas yang ekstrim akan berlaku. Keadaan cuaca panas ini dijangka berkurangan menjelang hujung April nanti apabila berlakunya musim peralihan monsun. Tambahnya, walaupun berlaku peningkatan suhu panas antara 0.5 hingga 1 darjah Celsius berbanding keadaan biasa. Namun, ia masih dianggap normal dan tidak sehingga mencapai suhu ekstrim seperti kejadian El Nino pada 2016. Jalan berkata beberapa negeri di utara iaitu Perlis, Kedah dan di bahagian utara Perak mencatat suhu sehingga 37 darjah Celsius iaitu pada tahap kuning atau dalam kategori berjaga-jaga. Katanya fenomena El Nino yang dijangka berlaku pada Mei nanti agak lemah dan tidak memberi impak yang signifikan kepada keadaan cuaca di negara ini. Selepas dua tahun drama festival KL Kuala Lumpur, DFKL menjalankan jelajah uji bakat di pusat membeli belah. Tahun ini ia kembali lagi dengan pencarian bakat dan karya baru di beberapa institut pengajian tinggi awam. Dan berbeza dengan tahun-tahun sebelumnya, DFKL kali ini turut mensasarkan bakat selebriti media sosial. Menurut Pengurus Besar Kumpulan Pengurusan Jenama dan Rancangan TV3 dan TV9 Siti Nur Lisia Mohammad Nazri selain pusat membeli-belah uji bakat FFKR di juga diadakan di IPTA antaranya Universiti Malaya dan Universiti Putra Malaysia. Mereka ni yang terlibat dalam kata dalam dunia lakonan ini adalah mereka yang lebih muda usianya yang boleh kita ketengahkan yang kita boleh berkongsi idea dan memberi tunjuk ajar dalam selok belok dunia lakonan dan kita rasakan budak-budak PTA ni juga bila kita adakan di mall mereka juga sasaran yang sama yang turut datang ke mall. So why not we come to their university and approach them dekat sini. Tema di FKL kali ini ialah realiti dunia media sosial yang bergerak seiring dengan tanda pagar positif selalu dan mengetengahkan Janani dan Izu Islam sebagai duta. DFKL turut mencari bakat selebriti media sosial atau social media influencer yang mempunyai sekurang-kurangnya 2000 pengikut. Pada mulanya saya ingin menyertai uji bakat lakonan sahaja tapi tadi setelah diberitahu ada uji bakat tentang influencer jadi saya ingin mencuba something yang baru. Jadi saya baru dapat uji bakat tadi. Beberapa personaliti dipilih sebagai panel sesi kongsi dan juri sesi uji bakat. Bila kongsi idea tu kita kena create something yang bila orang baca tu makin best. Orang dengar tu makin best, makin best. Wow, wow. Apa akan jadi? Apa akan jadi? Apa akan jadi? Ha, itulah cerita yang menarik sebenarnya. Kena cepat pam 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 dan lah wow. Ah, ha, sampai orang tengok biar orang tengok TV tu nak pergi toilet pun tak nak ni tahan ni nak tengok ni apa akan jadi? Apa akan jadi? Ha, itulah sebuah karya yang bagus sebenarnya. Uji bakat DFKL 2019 akan berakhir pada 17 Mac di IOI City Mall Serdang dan akan menutup tirai dengan malam anugerah DFKL 2019 pada 7 April nanti. Natural lah. Pakistan didakwa melanggar perjanjian pembelian senjata api dengan menggunakan jet pejuang F-16 buatan Amerika Syarikat yang menembak jatuh sebuah pesawat pejuang India minggu lalu. Susulan itu, Amerika Syarikat memaklumkan pihaknya sedang menyiasat laporan yang menunjukkan pesawat miliknya digunakan ketika pertempuran itu. Jurucakap Pakistan bagaimanapun menafikan dakwaan tersebut. Pakistan dan India melancarkan serangan udara minggu lalu termasuk pertempuran pada Rabu yang menyaksikan sebuah jet pejuang di India terhempas di wilayah Kashmir. Ini menimbulkan kebimbangan perang akan tercetus antara dua negara kuasa nuklear Asia itu. Tindakan Pakistan membebaskan seorang juruterbang India yang ditahan susulan pertempuran itu disifatkan sebagai isyarat perdamaian yang berhasil meredakan kemelut walaupun kedua-dua belah pihak masih dalam keadaan berjaga-jaga. Sementara itu, keadaan di kem penempatan Hatian Bala, Pakistan dilaporkan semakin padat. Penduduk yang tinggal berdekatan sempadan Pakistan India dilaporkan tiba di kem penempatan tersebut menjadikan jumlahnya meningkat sehingga melebihi 400 orang. Biarpun keadaan di sempadan dilaporkan tenang dalam tempoh 24 jam, Penduduk bimbang akan keselamatan mereka seandainya pertempuran kembali tercetus. Setakat ini, tujuh warga Pakistan dan empat warga India terbunuh akibat terkena peluru apabila tentera kedua negara saling berbalas tembakan di sempadan. Jawatan Kuasa Dewan Perwakilan Amerika Syarikat sudah memulakan siasatan dalaman berhubung dawan rasuah dan salah guna kuasa oleh Presiden Donald Trump serta pegawai pembantunya. Perkara itu dimaklumkan oleh pengurusi jawatan kuasa kehakiman Gerald Nadler ketika wawancara bersama saluran ABC. Yes. It's very clear that the president obstructed justice. It's very clear. Eleven 1 hundred times he referred to the Mueller investigation as a witch hunt. He tried to, he, he fired. Uh, he tried to protect Flynn from being investigated by the by the FBI. He fired Comey in order to stop the Russian thing, as he told uh, NBC News. He. Uh, He's dangled part. He's, it, he's threatened. He's intimidated witnesses in public. If that's the case, then is the decision not to pursue impeachment right now simply political? If you believe he obstructed justice. No, uh, we have to. We have to. We have to do the investigations and get. All to the Katanya Sumbungan itu jawatan kuasa berkenaan menghantar permohonan untuk mendapatkan dokumen penting daripada lebih 60 individu dalam kerajaan termasuk kaki tangan White House dan Jabatan Kehakiman. Peguam Ketua Pegawai Kewangan Huawei Meng Wanzhou memfailkan saman terhadap Kerajaan Kanada, agensi sempadan dan polis persekutuan negara itu atas dakwaan menahan, memeriksa dan menyoal siasat anak guam mereka selama tiga jam atas alasan melanggar hak perlembagaan wanita itu. Kanada menahan Meng di Vancouver pada 1 Disember lalu atas permintaan amal Syarikat yang menggambarkan syarikat itu sebagai ancaman kepada keselamatan dalam negara Amerika. Dalam saman sivil yang difailkan di Mahkamah Agung British Columbia, peguam Meng berkata cara pegawai mendapatkan bukti dan maklumat daripada anak guam mereka adalah pelanggaran serius kepada piagam hak dan kebebasan Kanada. Meng ialah anak perempuan kepada pengasas Huawei. Ia menambah pegawai Agensi Perkhidmatan Sempadan Kanada sengaja melambatkan pelaksanaan segera waran tangkap dan menahan Meng sebelum ditangkap. Polis Diraja Kanada cuma melaksanakan waran tangkap itu tiga jam selepas menahan Meng secara salah di lapangan terbang. Roger Federer rakam kejuaraan ke-100 jelajah ATP. laporan sukan. Hanya satu perlawanan berlangsung untuk saingan Liga Super semalam. Dan tuah nyata memihak tuan rumah Melaka United apabila berjaya melakar kemenangan 2-0 ke atas Kuala Lumpur. Ini kemenangan ketiga Melaka dari lima perlawanan bangkit selepas tewas kepada Johor Darul Takzim JDT 23 Februari lalu. Pertemuan di Stadium Hang Jebat kelebihannya nyata memihak Melaka United selaku tuan rumah ketika melayan kunjungan Kuala Lumpur. Melaka menguasai perlawanan sejak dari sepak mula menerusi beberapa percubaan merbahaya. Sehinggalah pada minit ke-14, hantaran Muhammad Faris Shah Rosli dapat dibaca Darko Markovic yang menanduk masuk gol pembukaan tuan rumah. Dua minit berselang, ruang kosong di sebelah kanan kubu Kuala Lumpur dimanfaat Melaka yang berjaya menggandakan jaringan hasil sentuhan Muhammad Nazrin Nawi. Walaupun ada serangan yang dilakukan Kuala Lumpur untuk mencari gol, percubaan lemah Woodland Zantua mudah ditangkap penjaga gol Melaka Khairul Fahmi Cikmat. 2-0 tamat separuh masa. Permainan seimbang mula ditampilkan kedua-dua pasukan sebaik perlawanan bersambung. Saling berbalas serangan, kedua-dua pasukan bagaimanapun terus buntu untuk mencipta jaringan. Dan kedudukan 2-0 kekal sehingga tamat perlawanan. Bermana tiga mata penting diraih Melaka yang kekal berada di kelompok keempat pasukan teratas Liga Super. Peralih ke saingan Liga Premier Inggeris Liverpool terpaksa berpuas hati mengutip satu mata selepas diikat pasukan setempat Everton 0-0 di Goodison Park. Bermana kedudukan teratas liga kekal milik Manchester City yang merakam kemenangan sebelum ini menduduki kelebihan satu mata berbanding Liverpool. Bertandang ke Goodison Park, memang tugas berat menanti Liverpool menentang Everton di tempat lawan. Turun dengan barisan utama kecuali Roberto Firmino yang bermula di bangku simpanan agak sukar untuk Liverpool mengasak kubu Everton walaupun lebih banyak menguasai permainan. Terus buntu mencipta jaringan. Kedua-dua pasukan terpaksa berpuas hati dengan satu mata selepas perlawanan berakhir dengan keputusan seri 0-0. Sementara itu, Chelsea lega meraih tiga mata penuh selepas mencatat kemenangan 2-1 ke atas pasukan bawahan Fulham. Mendalui menerusi jaringan Gonzalo Higuain pada minit ke-20, permainan kembali seimbang selepas Callum Chambers mengikat kedudukan tujuh minit berselang. Namun jaringan Jorginho pada minit ke-31 cukup buat Chelsea untuk memastikan kemenangan memihak skuad kendala Maurizio Sarri ini. Baik, sekian berita TV9 satu tengah hari saya, Mas Zari Zafri Abdul Aziz, teruskan menonton TV9. Assalamualaikum dan salam hormat.